Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walvis Clan. Habislah hang pun ini pokok. Semua pihak sekarang ini dah lepas tangan. Mereka kata apa-apa berkaitan dengan isu pemain warisan FAM yang ada unsur jenayah itu semuanya bawah bidang kuasa engkau, bawah bidang kuasa KDN. So, memandangkan engkau sendiri bermati-matian dulu kata oh ini tidak ada unsur jenayah dan sebagainya dan sekarang dibuktikan sebaliknya dan kau kata apa? Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya dah kabar banyak kali. Isu berkaitan dengan skandal pemain naturalisasi ataupun pemain warisan FAM ini memang akan menjadi satu saga yang begitu panjang bahkan saga berkaitan dengan pemain naturalisasi ini akan menjadi lebih besar akan menjadi lebih merosakkan berbanding dengan skandal buki pada tahun 1990-an dulu di mana skandal buki itu sekadar membabitkan dalaman saja pemain dalam negara kita saja liga kita saja dan sebagainya tetapi skandal pemain naturalisasi ini akan berkait dengan imej kita di mata dunia tapi tak apalah yang itu dah banyak kali saya sebut dah banyak kali saya utarakan saya pun tak nak ulang benda yang sama Cuma sekarang ini, saya rasa insan yang paling tak senang duduk sekurang-kurangnya untuk tempoh sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan ialah Menteri Dalam Negeri yang bakal melepaskan jawatannya iaitu Saifuddin Nasution Ismail. Di mana sekarang ini kita semua tahu FIFA dalam laporan berkenaan dengan appeal yang telah difailkan oleh FAM yang telah mereka keluarkan sebanyak 63 muka surat itu telah menyatakan dengan jelas beberapa perkara dan antara perkara yang begitu tegas dinyatakan oleh FIFA ialah ada dua perkara. Nombor satunya mereka dapati memang berlaku pemalsuan dokumen ataupun sekurang-kurangnya bukti yang dokumen-dokumen asal yang berikan kepada FIFA itu memang ada tempering. Sebagai contohnya, ada bekas blanko, ada bekas padam dan tulis mula, bahkan ada tulisan-tulisan yang salah serta ejaan yang tidak sepatutnya tersilap kalau ianya merupakan dokumen rasmi. Sebagai contoh, FIFA kata, Patutnya tempat itu nama dia kucing tetapi ditulis sebagai lucing dan sebagainya lah kan. Di mana benda ini kata FIFA memang tidak boleh diterima lah. Anda kata kalau dokumen itu memang dokumen yang sebenar, dokumen yang asli, kesilapan-kesilapan seperti ini tidak boleh diterima sama sekali. Itu yang pertama. Yang keduanya yang paling kelakar, FIFA kata mereka telah buat conduct berkenaan dengan pemain-pemain yang tujuh orang itu dan mereka dapati pemain-pemain itu tidak boleh berbahasa Melayu. Bahkan mereka ini macam memang bukan sekadar tekang kangkang -kan. Memang mereka ini langsung tak boleh berbahasa Melayu. Nak cakap bahasa Melayu pun tak boleh sebagainya. Tetapi FIFA pelik. Macam mana podak dalam laporan mengatakan bahawa yang pemain-pemain ini telah lulus ujian bertulis bahasa Melayu. Sedangkan mereka berbahasa Melayu bercakap pun tak boleh. Biasanya macam ni tuan-tuan sekalian. Kalau kita belajar bahasa asing dah kan? Ini logik akal. Kita jarang boleh menulis bahasa asing itu. Tapi kita at least boleh bertutur dan juga boleh memahami apa yang dituturkan. Nampak tak? Tak kira kau ni belajar bahasa Arab ke, belajar bahasa Mandarin ke, belajar bahasa Tamil ke apa-apa ke. Macam contoh saya kan. Saya faham sebesikit dan boleh bertutur dalam bahasa Tamil sebesikit. Sebagai contohnya Vandekam kan. Apa nama sebagai contohnya Macha, Vange, uh, Yenna Poringge. Semua tu saya boleh bertutur sikit lah. Tetapi saya tak boleh tulis. Saya tak pandai tulis dalam bahasa Tamil. Saya pun tak faham tulisan Tamil macam mana. Huruf Tamil macam mana. Jadi macam mana pemain-pemain ini dikatakan lulus ujian bahasa Melayu yang basic kata Saifuddin tapi dalam masa yang sama juga mereka ini tidak boleh menulis dalam bahasa Melayu. So oleh kerana itu FIFA merasakan dan mendapati yang mereka ini memang telah dipalsukan dokumen mereka dan pendaftaran mereka itu sebagai pemain naturalisasi ialah merupakan bukan sekadar satu kesalahan teknikal tetapi lebih kepada satu perbuatan jenayah. Jenayah kenapa? Satu melibatkan pemasangan dokumen, keduanya jenayah penipuan dan nombor tiganya of course jenayah integriti. So kerana itulah FIFA telah meminta agar pihak-pihak berkuasa dekat lima negara ini termasuklah negara kita selain itu ada Spanyol, Belanda sebagainya kan untuk conduct siasatan berkenaan dengan wujudnya aspek jenayah dalam kes ini. Sebab menyiasat tentang isu jenayah bukan kerja FIFA tetapi kerja pihak-pihak berkuasa dekat negara-negara tersebut. Kalau macam kita, of course kita kena rely on apa nama polis dia jenis syarlah dan juga mungkin SPRM. Tapi itulah menyebut tentang itu tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan sekalian. Hannah Yeo, Menteri Belia dan Sukan menyatakan bahawa mereka telah menyerahkan kalau betul ada unsur jenayah, mereka serahkan kepada KDN untuk siasat benda ini. Kenapa? Kata Yeo, Menteri Belia Sukan. Benda ini di luar bidang KBS. Dan kiranya banyak pihak lah yang telah menuding jari kepada KDN sekarang ini. Terutamanya bila memang kita ketahui, pemain-pemain ini tidak boleh berbahasa Melayu. Maknanya mereka memang tak lepas pun ujian untuk menjadi rakyat Malaysia. Tetapi kalau kita masih ingat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Saifuddin di Parlimen telah menjawab dengan panjang lebar soalan-soalan berkenaan dengan pemain naturalisasi ini di mana beliau kata, nombor satunya tidak berlaku sebarang pemalsuan dokumen. Itu pertama. Yang keduanya, Saifuddin kata yang pemain-pemain ini telah melepasi ujian bercakap bertutur bahasa Melayu dengan mudah. Yang basic tu at least mereka tahu dan mereka faham. Jadi acceptable kata Saifuddin. Dan nombor tiganya, Saifuddin kata basically pemain-pemain ini memang telah melepasi kesyarat-syarat untuk menjadi warga negara dan mereka memang telah pun menjadi warga negara Malaysia. Jadi tidak seperti yang timbul isu-isu yang berkaitan dengan kewarganegaraan pemain-pemain ini dan dalam masa yang sama juga benda ini lebih kepada masalah documentation antara FAM dan juga FIFA. Itu antara lain jawapan Saifuddin dan Sucon tuan-tuan dan yang saya kira tak perlulah saya mainkan semula di sini sebab akan jadi tanpa panjang dan berduanya kita pun menyampah dengan sebab dia cakap sebenarnya betul tak? Tetapi itulah sekarang ini bila FIFA menjelaskan dan menegaskan yang pemalsuan dokumen itu berkemungkinan besarnya wujud dan juga pemain-pemain naturalisasi ini tak boleh berbahasa Melayu dan mereka pelik macam mana lulus ujian tulis dan sebagainya kan. Jadi benda ini telah mendetakkan tekanan kepada Saifuddin Rasulullah sebenarnya. Beliau yang sebut dekat parlimen macam tu. Beliau yang cakap dekat parlimen benda ini, benda itu sebagainya. Dan sekarang FIFA telah quash segala apa yang Saifuddin cakap itu. Kata, eh Saifuddin benda tak betul. Pemain-pemain ini memang tak kerti cakap apa dan juga dokumen mereka nampak sangat ada tempering. Jadi sekarang ini persoalannya ialah, mana Saifuddin Rasulullah nak lari sebenarnya? Bila sekarang ini FIFA dah menegaskan yang benda itu berlaku pemasan dokumen itu wujud. Pemain-pemain ini tak layak pun untuk wakil Malaysia. Jadi Severin Sutiyon yang dok menjelaskan dekat parlimen betapa pemain ini pasal kelayakan sebagainya, mana dia nak lari sekarang. Itu belum cerita lagi tuan-tuan dan sekalian, bila pemain-pemain ini ketika disoal oleh komiti FIFA, dia orang siap kata apa tau? Ada seorang-seorang terkata, "Oh, datuk saya lahir dekat uh, Brazil, nenek saya lahir dekat Spain. Eh, minta maaf, dekat Malaysia." Nampak? Kalau betul lah atuk nenek mereka itu lahir dengan Malaysia, macam Dion Coles atau apa macam contohnya Brandon Gunn, mereka patut tahu lama dah. Mereka patut dari dulu lagi dah faham dah, oh aku dia heritage Malaysia. Oh nenek aku dulu lahir kat Malaysia, dia orang Malaysia sebagai contohnya. Atau dia pernah datang sini, melancong kat sini, lahir beranakkan aku kat sini, lahir kat sini. So, mesti mereka tahu. Sebab ialah, sedangkan tempat jatuh lagi dikenang, ini kan pula tempat kita bermula. Jadi, secara asasnya, FIFA mendapati yang segala keterangan yang diberikan oleh pemain-pemain naturalisasi itu merupakan keterangan yang sangat longgar dan menimbulkan lagi banyak persoalan berbanding jawapan serta of course lah FAM sendiri pun mengakui misconduct mereka dan macam saya katakan tadi FIFA kata ini bukan sekadar satu misconduct biasa ini memang ada elemen jenayah memang ada elemen jenayah yang berlaku di sini sebenarnya tuan-tuan dan perempuan sekalian but then itulah sekarang but then itulah sekarang Saifuddin Nasution memang berada dalam tekanan. Semua pihak lepas tangan ke dia sekarang. KBS ke lepas tangan, semua lepas tangan. Tetapi yang kelakarnya, bila jadi macam ni, masing-masing lepas tangan. Cuba kalau skuad Haribau Kawasan. Cuba kalau skuad Haribau Melayu tengah menang sebagai contohnya kan. Macam hari tu layak dekat Piala Asia, siap seri tiga sama dengan Korea dan sebagainya kan. Rasanya pihak-pihak yang duduk lepas tangan inilah yang paling awal klaim. Oh inilah kejayaan negara kita. Oh inilah kejayaan uh, segala uh, program kementerian boleh sukan. Oh inilah kejayaan Madani. Tapi itulah dia. Bila gembira, gembira ramai-ramai. Bila sedih, sedih seorang-seorang. Inilah apa yang sedang dirasai oleh Safri Nasution pada ketika ini. Tetapi ada satu lagi persoalan yang ingin saya jawab secara ringkas. Orang duk petikai. Kenapa FIFA duk cek tentang tiga perlawanan persahabatan tu je? Tapi dalam masa yang sama juga, pasukan kemasaan yang ada pemain-pemain ini siap mengharungi dua perlawanan kelayakan pelayan Asia. Dan kenapa FIFA tak cakap itu juga? Itu pun nampak macam pelik je kan? FIFA nak fokus dekat perlawanan persahabatan je dan sebagainya. Dia macam ni. Anda kena faham satu perkara. Perlawanan persahabatan antarabangsa memang berada di bawah FIFA. Berada di bawah kalender FIFA. Jadi bila benda itu berada di bawah FIFA, FIFA lah kena tanggungjawab. Tetapi perlawanan Piala Asia, perlawanan kelayakan untuk Piala Asia kau di tahun kan? ini berada di bawah AFC, berada di bawah Asian Football Confederation ataupun Konfederasi Bola Sepak Asia. So, apa-apa saja hukuman ke sanction ke apa-apa ke yang bakal timbul oleh Malaysia berkenaan dengan dua perlawanan itu, lawan Nepal dengan lawan uh, Vietnam, yang ini bukan FIFA tentukan. Yang ini kena AFC tentukan. Mereka yang kena check betul-betul dan mereka yang kena kenakan hukuman kepada pasukan kebangsaan tolak mata sebagainya. Tetapi mungkin Malaysia juga bakal menerima nasib seperti Timor Leste yang digantung selama 10 tahun kota asal saya daripada sebarang aktiviti bersifat antarabangsa kerana kesalahan sama jugalah menurunkan pemain yang tidak sah taraf ke warga negara mereka tidak melepasi syarat naturalisasi ataupun pemain warisan dan sebagainya kan jadi Timor Leste ada dikenakan hukuman so adakah kemungkinan Malaysia bakal dikenakan hukuman yang sama anda kata kalau Malaysia dikenakan hukuman yang sama masalah pemain-pemain kita yang star sekarang ni macam Arif Aiman kan macam uh, Miki sebagainya mereka ini bakal mencecah usia 30 anda pada ketika Malaysia boleh kembali layak main bola sepak antarabangsa masa itu payahlah sikit kita dah kehilangan star-star kita generational talent kita pada ketika ini kita dah terlepas waktu kemasan mereka tapi inilah dia tuan-tuan dan sekalian inilah pengajaran yang paling besar bagi kita janganlah suka-suka nak cari shortcut sebab ada kalanya shortcut itu sangat menyusahkan. Tolonglah ambil pengajaran. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Saya Fudin Mana anda nak lari sekarang? Sekarang semua pihak tengah menulis pada anda. Tetapi sebut tentang Saya ni, rasanya dia nak hand apa? Sebab tempoh senator dia akan tamat tak berapa lama lagi. Maka selepas tempoh senator dia tamat, ini bukan masalah dia lagi dah. Ni akan jadi masalah menteri dalam negeri yang baru. Siapa yang bakal ganti Syafuddin lepas ni? Hmm, masalah kau. Walaupun dalam keadaan padang yang agak becek ke persermenta <San>